Betul ke penggabungan tu ada dikaitkan dengan kes rasuah di kalangan universiti tu? Penggabungan. Gini, dia ada dua isu berbeza kat sini. Pertamanya, isu penggabungan apa ni antara UniSZA dengan UMT, satu hal. Dengan keduanya, isu yang hangat diperkatakan iaitu berlaku unsur-unsur rasuah dan juga salah guna kuasa di UMT. Pada saya, itu kementerian menyerahkan kepada SPRM untuk menguruskannya. Kerana di luar bidang kuasa apa ni KPM, tetapi KPM akan memberikan segala kerjasama kepada apa ni SPRM dan juga mana-mana pihak yang menyiasat tentang apa-apa korupsi di mana-mana universiti kalau ada, termasuklah yang dikatakan berlaku di UMT. Bagi pihak KPM, kita membuka kerjasama dengan setiap pihak demi kepentingan rakyat Malaysia. Dan isu objektif. Itu yang pertama. Yang keduanya, isu pergabungan dua universiti ini. Saya perlu ceritakan kronologinya. Kronologinya ialah kalau kita lihat pencapaian UMT berbanding universiti-universiti lain agak tidak apa ni begitu memuaskan. Malah dia menduduki tempat kedua terbawah sebelum ini. Dan dari segi graduate employability ataupun keboleh pasaran kerja agak kurang. Dan kita sentiasa memikirkan cara yang terbaik untuk memperbaiki keadaan. Kita dapati UMT dengan UniSZA bersebelahan, berkongsi satu tempat, satu tanah. Dan kalau kita ingin maju ke hadapan, kita perlu menggabungkan tenaga. Kita perlu melihat bahawa pada UMT dan juga pada UniSZA terdapat kursus-kursus yang sama, tetapi di dua universiti yang berbeza. Kita terdapat profesor-profesor yang sama, profesor-profesor dalam bidang yang sama, tapi di dua tempat yang berbeza. Maka apabila dibincang di kabinet, kabinet telah mencadangkan mengapa tidak disinergikan antara dua universiti ini seperti yang dilakukan di Norway, di Finland, di UK antara UMIS dan juga University of Manchester, ataupun di Australia dan juga di Amerika. Maka di pihak KPT, kita telah menubuhkan satu jawatankuasa untuk membincangkan secara dasar sudut-sudut positif terhadap penggabungan tersebut. Dan kemudian kita bawa itu ke kabinet dan kabinet meluluskan secara dasar, secara prinsip penggabungan tersebut dengan syarat. Kita serahkan kepada JK kajian terhadap apa ni penggabungan ini, dan JK ini akan melakukan libat urus dengan semua pemegang taruh ataupun stakeholders, dan mereka akan cuba melihat potensi-potensi dari sudut pelbagai. Kerana kita lihat kalau kajian awal yang dilakukan di peringkat Kementerian Pendidikan Malaysia, kita dapati bahawa banyak unsur-unsur positif. Cuma yang perlu diuruskan ialah communication plan. Yang perlu diuruskan ialah tentang jikalau digabungkan bagaimana struktur dan sebagainya, ada kursus yang overlap dan sebagainya. Dan kita dapati bahawa ada kursus yang sepatutnya pada hari ini boleh menjadi niche dan boleh menjadi rujukan di peringkat antarabangsa di UMT dan di UniSZA, tetapi ini tidak berlaku. Contohnya, kursus maritim di UMT. Kita mensasarkan supaya ia menjadi sebagai satu pusat sumber rujukan maritim di rantau kita, di rantau ASEAN dan juga malah di rantau Asia Timur. Dan ini kita lihat tidak berlaku selama ini di UMT. Kenapa? Kerana kita disibukkan dengan kursus-kursus yang lain. Dan begitu di UniSZA, ada beberapa kursus-kursus yang mereka pakar tentangnya. Tetapi oleh kerana mereka ingin lakukan banyak benda itu, jadi tidak. Sekarang ini kita lihat, kalau pergabungan, terdapat kursus-kursus tujahan ataupun kita panggil sebagai niche. Ini boleh kita perkasakan lagi seperti maritime, kalau di UniSZA dengan ilmu-ilmu Islam dan sebagainya. Dan ini kita dapati kedua-dua buah universiti ini selama ini tidak menjadi pusat rujukan antarabangsa. UMT tidak, UniSZA pun tidak. Kita berharap dengan pergabungan ini, kedua-duanya sasaran kita untuk menjadikan pusat rujukan di peringkat antarabangsa, pusat rujukan di dalam bidang-bidang niche mereka. Dan ini kita boleh lakukan dalam tempoh 5 tahun kalau kita buat pergabungan dan persetujuan semula. Dia akan menjadi sebuah universiti yang lebih besar, mempunyai profesor yang lebih banyak, mempunyai mereka punya kelengkapan yang lebih banyak, dan ini memberikan kekuatan. Pergabungan dilihat sebagai sesuatu untuk menghasilkan sebuah universiti yang lebih besar, lebih kuat, lebih berdaya jitu, dan lebih penting daripada itu menjadi rujukan di peringkat antarabangsa. Ini sudut positif. Cuma sekarang ini yang berlaku ialah sebelum kita umumkan benda ni lagi, sebelum sempat nak bergerak, terdapatnya unsur sabotaj yang memecahkan
apa ni isu ini dengan memberikan separuh maklumat saja. Maklumat yang saya sebutkan ini sepatutnya dia akan keluar dulu. Maklumat kenapa kita apa ni keboleh pasaran yang rendah sebenarnya itu tidak keluar. Dan kita dapati bahawa terdapat saki-baki rejim lama yang telah menggunakan isu ini untuk memberikan modal politik kepada pihak pemangkang terutamanya UMNO. Kerana selama ini UMNO telah apa ni menggunakan banyak universiti awam kita sebagai pusat apa ni politik mereka, dan kita nak ubah. Tekad kita, tekad kerajaan pada waktu ini, universiti-universiti awam kita, kita akan pastikan menjadi pusat rujukan di peringkat global di dalam bidang tujuan masing-masing. Itu yang pertama. Dan kedua, kita akan pastikan bahawa profesor-profesor kita berdaya saing di peringkat antarabangsa, dan kita pastikan anak-anak graduan kita mampu bersaing di peringkat global dan juga mempunyai keboleh pasaran kerja yang tinggi. Ini komitmen kita, dan untuk tujuan tersebut, saya telah pun melakukan beberapa sesi libat urus dengan pihak-pihak luar, pihak Jepun, pihak China dan juga pihak daripada UK, bagaimana unjuran ke depan jikalau kita berlakunya pergabungan, mereka akan datang untuk menjadi rakan-rakan strategik, strategic partner untuk melonjakkan agenda pendidikan kita untuk menjadi pusat rujukan pendidikan global. YP, since there's a lot of protest and objection now, would the ministry... May I correct your question? Yes, please. Because there is a protest, not a lot of protest. There is a protest from the student and objection due to the lack of information. Why? Why? Because of the leak of information, because it was before it was duly announced. When you heard part of the information and not the whole information, it will lead towards misunderstanding. And the worst part, when certain quarters are trying to politicize it. So this is where the protests come from. Okay, why? There are certain people who are trying to politicize it. Okay, our hope is when trying to bring both UMT and UniSZA in its new merge entity to become one of the global reference in their niche area studies. Would you have discussions with those, you know, so that you make them understand? We had yesterday somebody from KPN has been going to UMT and had a very fruitful and good discussion with the students and with those who has been misinformed. As UMT is concerned, the chair of the UMT board has already agreed and came out with his official statement on that, Tan Sri Halim. Again, and a lot of people I think will be coming out and from the academia to voice out their support and their position on this issue. Okay. YB, when you say sabotage just now, former education ministers also say this is not a good thing, the merger. That is his opinion lah, because he was apa ni, he got involved in education earlier, and definitely he has his own idea on how it should be. But again, during his time and before his time, UMT is nowhere, UniSZA is nowhere, when they live it separately. And our idea is to merge this, to make them synergize, to become a global reference in their niche area. And we can do that. We can do that provided we have a strategic plan, and we do have, and we have good collaboration partners, and we do have now. Yeah, okay. Thank you very much. Pergabungan ni mungkin ada akan dilakukan dengan universiti lain ke? Tak, setakat ini kita hanya apa UMT dan UniSZA. Itu pun seperti mana saya katakan tadi. Ini di peringkat persetujuan dasar di kabinet, dan kita ada jawatankuasa kajian terhadap pergabungan tersebut untuk melakukan stakeholder apa kita katakan apa tu komunikasi ataupun apa ni libat urus dengan semua stakeholders. Ya. Cuma sekarang ini yang berlaku ialah banyak universiti-universiti daripada luar yang berminat untuk melakukan kolaborasi dengan universiti tempatan berbanding sebelum ini. Contohnya University Peking dan juga Tsinghua, Oxbridge of China has already having its collaboration dengan UKM. We have Durham University who is interested to make its collaboration with UniSZA. Actually they have collaborated one. We have a lot of other top universities in apa ni abroad who are interested to make a lot of collaboration with universities in Malaysia now, especially beginning from this year. Yeah, this is I would say a new dawn for Malaysia higher education. Can you comment on Penang Murthy's suggestion? It was asked yesterday. I've answered it. Okay. Yeah.